Okey, sekarang kita nak try auto parking. Free slot. Okey. Okey, sekarang kita nak try parking. Tekan parking and then tekan free slot. Pilih yang ni. Okey. Boleh pilih nak parking mana-mana. Situ ke mana ke? So kita pergi kat sini, dia akan parking kat sana lah. And then tekan break. And then tekan start. Lepas break. And then dia akan fikir lah. So kita parking kat sini. Okay, dia akan parking kat sini lah. Okay. Okay, dia ke depan sikit. So steering tak tekan apa-apa eh. Memang tak ada buat apa-apa. Kaki pun tak tekan. Legak sendiri. Okay. And then dia cak tunjuk kan distance semua. Sekarang dia tengah reverse. Okay. Masuk sini lah. Buat. Dia punya accuracy tu so far sangat accurate lah. Sangat masuk ikut slot tu lah. And then dia break, dia putar steering, parking P. Sangat menakjubkan. Okay, sekarang tengah auto parking. Nak parking sana. Okay, nampak? Tak ada tekan apa-apa eh. Ni memang fully autonomous auto parking. Tak tekan apa-apa, tak ada buat apa-apa. Cuma dia slow sikit lah. Tapi ok lah. Nampak? Completed.